Left! Right! Left! Now jump! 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 Down the toes! Two! Three! Twist! Right! Left! Right! Left! Now jump! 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 Down the toes! One! Two! Three! Left! Right! Left! Right! Left! Now jump! Two! Three! One! One! Two! Three! Two! One! Two! Touch your toes! Two! Up! Yes! To the left! Right! Left!